Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya maka kita dapat bersama-sama untuk sama-sama meraihkan dan memperingati peristiwa Isra' Mi'raj. Peristiwa Isra' Mi'raj. Apakah Isra' Mi'raj? Isra' Mi'raj ni ialah perjalanan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isra' tu ialah Isra' yang bermakna perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan Mi'raj tu pula ialah perjalanan dari Masjidil Aqsa di Palestin ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni di mana? Okey, di langit yang paling tinggi. Jadi cuba bayangkan betapa ajaibnya Allah telah mengatur dalam masa satu malam sahaja perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang beribu-ribu batu. Dan dari Masjidil Aqsa pula ke Sidratul Muntaha. Tak logik kalau kita fikir dengan akal fikiran kita sebagai manusia biasa. Tapi itulah kebesaran, itulah hebatnya, itulah berkuasanya Allah Subhanahu wa taala yang telah mengatur segalanya dan telah memberi satu keajaiban kepada Rasulnya. Isra' Mi'raj ini merupakan mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua terbesar selepas Al-Quran. Okey? Al-Quran ialah mukjizat yang pertama terbesar, yang paling besar, dan Isra' Mi'raj merupakan mukjizat yang kedua terbesar. Baiklah murid-murid dan para penonton sekalian, bilakah berlakunya Isra' Mi'raj ni? Tak tahu. Lah, kata sayang Rasulullah, kata umat Rasulullah, kata cintakan Rasulullah, tapi tak tahu ya bila berlakunya Isra' Mi'raj ni. Ni mesti tak ambil tahu ni pasal sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sayang kepada Rasulullah, kita mesti ambil tahu pasal Rasulullah. Kita mesti belajar sirah Rasulullah. Kita mesti baca. Memang kita tak pernah jumpa dengan Rasulullah, tak pernah kenal, tapi kita boleh kenal Rasulullah melalui sirah Rasulullah. Macam orang juga, kalau kita tak kenal maka tak cinta. Bila kita kenal, kita tahu nama orang tu, kita kenal dia, kita tahu hati budi dia, lama-lama kita akan sayang, kita akan jatuh cinta kepada dia. Tapi Rasulullah kita tak jumpa, tapi kita boleh kenal Rasulullah dengan kita mempelajari sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni. Kamu duk baca komik lah, dengan buku cerita lah, dengan duk main handphone lah. Okey, apa salahnya dengan handphone tu cari kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biar wujud rasa cinta kita kepada Rasulullah. Bila kita sayang Rasulullah, sebut je nama Rasulullah, sebut je nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selawat je sallallahu ala Muhammad, pasti mengalir air mata kita, air mata kerinduan, rindu, sayang sangat dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, marilah sama-sama kita mencari dan mempelajari sirah Rasulullah. Okey, bila berlaku peristiwa Isra' Mi'raj ni? Okey, peristiwa Isra' Mi'raj berlaku hari ni. Hari ni 1 hari bulan Mac, bukan. 1 hari bulan Mac bersamaan dengan 27 Rejab. Okey, 27 Rejab berlakunya peristiwa Isra' Mi'raj. Murid-murid dan para penonton sekalian,
semasa Isra' Mi'raj, banyak sangat Allah tunjuk kepada Nabi Muhammad peristiwa yang aneh-aneh. Okey, antaranya Nabi Muhammad SAW melihat satu golongan yang memukul kepalanya sendiri sampai terburai kepala, sampai hancur lebur kepala. Lepas tu tercantum balik. Lepas tu dia pecahkan balik kepala dia. Nabi Muhammad tanya kepada Jibril, siapakah mereka? Jibril kata apa? Inilah golongan yang lalai dengan waktu solat. Okey? Dia lalai dengan waktu solat, dia melambat-lambatkan solat sehingga habis waktu solat. Okey, itu golongan itulah yang menghancurkan kepalanya sendiri. Dan seterusnya, yang kedua, Nabi Muhammad bertemu dengan golongan yang dihidangkan dengan daging, satu daging masak, satu daging mentah. Tapi yang menghairankan Nabi Muhammad SAW, mereka tu memilih daging yang mentah. Jibril pun berkata, mereka itulah golongan penzina. Okey. Allah melarang kita berzina. Allah melarang manusia, okey, kita semua berzina, ya. Dalam surah Al-Isra ayat 32. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sadaqallahu azim, yang bermaksud, dan janganlah kamu menghampiri zina. Sesungguhnya perbuatan zina itu satu perbuatan keji dan jahat yang membawa kerosakan. Baiklah murid-murid dan para penonton sekalian, sebenarnya masa Mi'raj tu banyak sangat kejadian-kejadian aneh yang telah diperlihatkan kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi Ustazah tak boleh nak cerita semualah. Kalau Ustazah cerita semua memang berjam-jam tak habis cerita Isra' Mi'raj ni. Kamu boleh cari sendiri di mana? Dalam buku-buku sirah, ataupun kamu sambil-sambil kamu main handphone tu, kamu Google lah, cari peristiwa Isra' dan Mi'raj. InsyaAllah kamu akan jumpa banyak sangat peristiwa yang aneh-aneh yang telah berlaku, yang telah dipamerkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Dan masa tu juga dalam perjalanan Mi'raj tu, Nabi Muhammad dipertemukan dengan Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa dan Nabi Ibrahim. Lepas tu Nabi Muhammad telah diangkat, ya. Telah diangkat naik ke tingkat yang paling atas. Nama tingkat yang paling atas tu Hadratul Qudus. Hadratul Qudus dan Hadrat Rabbul Arbab. Masa tu Nabi Muhammad SAW dapat melihat wajah Allah. Allahu Akbar. Dapat melihat wajah Allah dengan mata baginda sendiri. Okey, bertuah ni Nabi Muhammad SAW kerana baginda telah dapat melihat wajah Allah yang sebenar. Dan masa itu jugalah, masa Isra' dan Mi'raj ni, masa Mi'raj, Nabi Muhammad SAW telah bertanggungjawabkan. Allah telah memfardukan solat sebanyak 50 waktu. Tapi Nabi Muhammad SAW telah berusaha berulang kali naik turun, bertemu dengan Allah, minta maaf dengan Allah, merayu dengan Allah supaya dikurangkan waktu solat tu. Kalaulah betul 50 waktu solat, tak tahulah macam mana. Sebab dengan yang 5 waktu solat pun masih ramai yang tidak menunaikan solat fardu 5 waktu. Kalau kata 50 waktu, makanya ramailah dalam dunia ni orang-orang yang tidak solat. Begitulah ceritanya. Jadi solat pun difardukan pada masa murid-murid dan para penonton sekalian.
pengajaran besar yang kita perolehi dari peristiwa Isra' Mi'raj ini ialah, yang pertama, Baitul Muqaddis itu adalah milik umat Islam. Baitul Muqaddis yang jadi rebutan kaum kafir laknatullah itu adalah harta umat Islam. Okay, jadi kita kena tahu Baitul Muqaddis itu adalah hak kita, hak umat Islam. Yang kedua, tersegam indah kebesaran dan kehebatan Allah. Okay, Allah telah memperlihatkan keagungan Allah yang tiada batasnya. Yang ketiga, pentingnya solat 5 waktu. Okay, sebab semasa Isra' Mi'raj itulah difardukan solat 5 waktu. Okey, seterusnya yang keempat, menjauhi perkara-perkara mungkar. Sebab apa? Sebab Allah telah memperlihatkan macam mana orang yang melakukan dosa dibalas semasa Mi'raj. Okey, macam mana orang yang berzina, macam mana orang yang lalai dengan solat. Okay. Dan banyak lagi orang yang mengumpat, orang yang memfitnah, orang yang tidak menutup aurat, banyak lagi balasan yang disebut semasa Mi'raj. Okay. Yang kelima, memberi galakan untuk sentiasa meminta dengan Allah. Contohnya, Allah telah memfardukan solat 50 waktu. Tapi Nabi Muhammad telah naik turun berulang kali merayu kepada Allah. Allah suka kita merayu. Allah suka kita meminta. Kalau kita minta dengan manusia tak layannya pun. Tapi kalau kita merayu dengan Allah, kita minta dengan Allah sekelip mata, Allah bagi segala-galanya. Okey, yang keenam, jika bersedih dengan dunia, maka carilah Allah. Pengubat rindu adalah Allah Subhanahu wa taala. Okay, Allah segala-galanya untuk kita. Demikianlah murid-murid dan para penonton sekalian, peristiwa Isra' Mi'raj yang telah dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustazah rasa sampai sini saja. Salam Isra' Mi'raj. Semoga perjalanan kita di dunia ini sentiasa dalam rahmat dan redha Allah, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.